Shalom dan selamat pagi. Kita berjumpa kembali dalam renungan pagi hari ini, 10 November, yang bertajuk Keturunan Abraham. Ayat inti terdapat dalam 1 Tawarik 1 ayat 34. Abraham beranakkan Ishak. Anak-anak Ishak ialah Esau dan Israel. Genogram ialah paparan bergambar tentang hubungan keluarga seseorang dan pergi melangkaui keturunan keluarga tradisi dengan menunjukkan pola turun-temurun dan faktor-faktor psikologi yang menjelaskan hubungan mereka. Saya teringat kembali kata-kata, "Aku Tuhan Allahmu, Allah yang cemburu, yang membalas kesalahan ayah kepada anak-anaknya, kepada keturunan ketiga dan keempat dalam kalangan mereka yang membenci aku." Dalam Keluaran 20 ayat 5. Sementara sesetengah orang memandang pada teks ini sebagai cara Tuhan menghukum generasi-generasi yang berikutnya atas dosa-dosa nenek moyang mereka, apa yang Tuhan coba tunjukkan ialah bahwa dosa, kebiasaan, atau amalan satu generasi diturunkan kepada orang lain dan sering kali menjadi lebih teruk. Dengan mempelajari keluarga Daud, kita boleh melihat sekurang-kurangnya 3 pola yang muncul. Yang pertama ialah pengalaman keagamaan mereka. Tuhan merujuk kepada Daud sebagai seorang yang berkenan dalam hatinya dalam 1 Samuel 13 ayat 14. Tetapi Daud telah melakukan dosa perzinahan dan pembunuhan. Salomo meminta kebijaksanaan dan dikabulkan jawaban bagi doa-doanya itu, ditambah dengan kekayaan dan kuasa. Tetapi kemudian dia telah mengahwini beratus-ratus orang istri yang membawa dia kepada pencampuran penyembahan Tuhan dengan penyembahan dewa-dewi kafir. Anak lelakinya Rehabem tidak menghiraukan Tuhan sama sekali dan mengamalkan penyembahan berhala sama seperti bangsa-bangsa di sekeliling Israel. Pola kedua yang muncul ialah dosa seksual mereka. Sama seperti orang-orang dan para pemerintah pada zaman itu, Daud berkahwin dengan beberapa istri dan malahan melakukan zina bersama Batsheba sebelum mengahwininya. Anak lelakinya yang paling tua, Amnon, telah merogol adik perempuannya yang berlainan ibu. Anak lelaki Daud yang lain, yaitu Salomo, meneruskan pola ayahnya dengan mengahwini 700 orang istri dan menambahkan 300 orang gundik ke haremnya dalam 1 Raja-Raja 11 ayat 3. Mengikuti contohnya, anak lelakinya Rehabem mempunyai 18 orang istri dan 60 orang gundik dalam 2 Tawarik 11 ayat 21. Pola ketiga yang kita lihat ialah persaingan adik-beradik dan pemberontakan wujud dalam setiap generasi. Daud mempunyai masalah dengan saudara-saudaranya yang lebih tua yang tidak begitu menghiraukan dia dalam 1 Samuel 16 ayat 17. Absalom, salah seorang daripada anak lelakinya, membunuh salah seorang saudara lelakinya, Amnon, untuk membalas dendam karena Amnon merogol adik perempuannya, Tamar, dan kemudian memberontak melawan ayahnya sendiri. Rehabem, anak lelaki Salomo, meneruskan pola pemberontakan dan pelanggaran kepada Tuhan ini. Dan oleh itu, Israel telah terbahagi menjadi 2. Apakah pola-pola negatif yang kamu lihat dalam keluargamu? Ia adalah dalam kuasamu untuk menghentikannya sebelum generasi baru meneruskannya. Mari kita berdoa. Bapa, semoga kami belajar daripada masa lalu kami, supaya kami tidak mengulangi bersama anak-anak kami
kesilapan, dan dosa yang akan berterusan untuk generasi-generasi seterusnya di masa depan. Amin.